Masih lagi daripada pantai timur, anak-anak kita, anak-anak syurga daripada pantai timur, yang pastinya kita akan bersama dengan kumpulan Little Calif Genting Terengganu. Kita tengok apa pula ceritanya pada kali ini daripada Little Calif Genting Terengganu. Ini kebuk rekor punya geng. Kita tengok macam mana persembahan anak-anak kita. Kita berikan sokongan, kita serlahkan bakat potensi anak-anak syurga. Sekali lagi kita persilakan Little Calif Genting Terengganu.